Main di situ nih, di situ. Di situ, di situ, di situ, cepat, cepat. Pusing. Pusing. Tak boleh. Itu mak kakak dah main basikal lah mak. Kakak dah main basikal. Anak ini. Oh, kakak ayah basikal. Nurin main buai bulat. Chan. Macam English pula main. English? Ha, English pula main. English mana? Macam Nasya. Ha? Macam Nasya. Oh, Nasya main macam tu? Oh, jatuh kakak. Aduh. Apa tu? Alah, ada bunga gagak. Banyaknya gagak. Nampak bunga gagak. Gagak gimana tu? Dah, nanti pening nanti.